Nabi SAW bersabda dalam kitab Riyadhus Shalihin, siapa nak cari hadis ni boleh. Nabi bersabda, barang siapa setelah dia keluar daripada rumah. Sebab itu bila kita sebut wabak coronavirus ni, COVID-19 ni, yang akhirnya kaedah yang terbaik apabila wabak, sesuatu wabak dia tersebar luas, yang terbaik adalah kuarantin di rumah masing-masing. Sekarang kita masih lagi keluar, maksudnya kita bukan sampai peringkat tersebut lagi, tapi sekiranya dia masih berterusan, kaedah yang terbaik, berdiamlah kita di rumah, supaya kalau kita ada bawa penyakit tak disebar, kalau kita tak ada penyakit tidak pula kita berjangkit dengan orang yang di luar. Tapi hari ini belum lagi diisytiharkan darurat seperti yang berlaku di Wuhan contohnya. Namun kita wajib, bukan perlu, wajib mengambil langkah berjaga-jaga. Jangan nak kecil hati, jangan nak terasa bila ada orang tak nak bersalam dengan kita. Bahkan buat masa ini yang terbaik adalah sebarkan salam, Assalamualaikum, tangan cukup pada dada. Sebab kita bukan bimbang pada orang takut jangkit pada kita, kita bimbang kita menjangkiti pada orang. Saya sendiri diberi peringatan oleh beberapa pihak, Ustazah jangan jadi asbab kepada penularan wabak. Sebab apa saya tanya, Ustazah pergi ceramah orang nak datang, tetapi bagaimana Ustazah nak jaga orang yang datang daripada terkena ataupun penularan berlaku? Jadi ini langkah yang saya buat. Saya mohon untuk kebaikan semua, lepas habis ceramah, habis kuliah, di mana-mana selepas ini, bukan ini saja, cukup sekadar kita menghormati, tunjuk kasih sayang dengan cara ini. Saya sayang diri saya sayang diri kamu. Kita elakkan kepada adanya persentuhan kontak. Ada yang kata, Ustazah, kita kan semua ambil wuduk, yakin dengan Allah. Orang yang yakin dengan Allah, orang yang paling kuat berusaha. Sebab itu konsep tawakal ramai orang salah. Dia tak kuat lagi usaha tapi tawakal lebih-lebih. Pernah berlaku pada zaman Saidina Umar, ada berapa kumpulan duduk di masjid. Saidina Umar tanya, bagaimana ahli keluarga kamu, bagaimana dengan makan minum kamu duduk masjid ni? Dia kata, kami di kalangan al-mutawakkilin, orang yang bertawakal. Saidina Umar halau balik, pulang kamu ke rumah kamu, berusahalah. Setelah itu baru tawakal. Maksudnya cari makan sendiri, kerja, lepas tu baru tawakal. Bukannya duduk melonggok tawakal. Memang mungkin ada orang akan hantar makanan, tapi dalam keadaan yang meminta-minta. Itu bukan sifat orang yang bertawakal. Kita dah ambil langkah yang berjaga-jaga. Namun kalau terkena juga, itu adalah ujian daripada Allah. Tetapi ketika itu, bila kita dah ambil langkah berjaga-jaga, terkena juga, tawakal kita kepada Allah sangat tinggi. Ya Allah, aku serah kepadamu, aku dah buat sebaik usaha jaga diriku, tapi tetap terkena. Bayangkan orang yang langsung tak ambil langkah berjaga-jaga, siap pergi berjalan lagi, siap pergi melancong. Sebab apa? Tambang murah. Bila terkena, apa yang akan jadi pada dirinya? Apa yang akan orang kata? Itulah kamu tak berjaga-jaga, kan dah pesan kenapa ni. Masa tu kau dicakap, saya tawakal. Itu bukan tawakal. Tawakal datang setelah berusaha bersungguh-sungguh. Serahlah kepada Allah apa keputusan dan ketetapan Allah di atas usaha yang kita buat. Masya Allah, Allahu Akbar. Sebab itu dalam tempoh ini kita kena tolong menolong masyarakat dengan kerajaan, dengan jabatan kesihatan. Jangan pula kita mengambil mudah sebab tak terkena dengan ahli keluarga terdekat. Kalau dah terkena, serik 14 hari kena kuarantin. Ibu-ibu 14 hari tak keluar dari rumah, boleh ke? Jadi apa tak tahu. Itu kalau kuarantin kat rumah, kalau kita ni ada perkaitan kontak rapat. Tapi kalau kuarantin dekat hospital, antara dua, hidup ataupun mati. Allahu Akbar, subhanallah. Jadi mudah-mudahan kita sama-sama menjaga, ingatkan ahli keluarga, anak-anak. Dan bila kita datang, walaupun duduk sebelah, cukuplah sekadar memberi salam, kemudian kita balik. InsyaAllah, mudah-mudahan doa tadi tu, Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim, menjadi amalan yang lebih yakin. Sebelum ini zikir itu mungkin tak ditularkan. Zikir itu datang daripada hadis Nabi SAW. Barang siapa yang membacanya, tidak akan dikena dengan apa-apa mudarat di antara langit dan bumi. Kalau sebelum ini belum terjadi wabak, kita baca dalam mak surat tapi dengan tak rasa apa-apa.
Tapi sekarang sebenarnya Allah sedang didik diri kita menambah-nambahkan keyakinan kepada Allah. Sebab tak ada apa-apa yang boleh kita buat daripada sesuatu itu menghalang. Pakai ke apa ke sekian ke. Tetapi hanya Allah sebaik-baik pelindung. Saya nak baca hadis Nabi ni yang dalam kitab Riyadhus Shalihin tadi tu. Nabi bersabda, barang siapa yang keluar daripada rumah lalu dia membaca zikir ini, doa ini, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Ulang lagi sekali, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Kalau saya masuk kereta, kita ada beberapa doa kan. Doa masuk kenderaan, kemudian itu juga wajib keluar je daripada rumah, wajib baca tu. Dengan nama Allah aku bertawakal kepadamu. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Dengan nama Allah aku bertawakal kepadamu. La haula wala quwwata illa billah. Aku tidak ada daya, tidak ada kekuatan melainkan daripadamu. Sangat power. Sampai Nabi sambung lagi hadis tu, apabila syaitan mendengar seseorang itu baca ayat ini bila keluar daripada rumah, bila seseorang itu baca, Allah menjawab, bagimu perlindunganku, bagimu jaminanku. Allah menjawab, tapi kita tak dengarlah jawapan Allah tu. Maksudnya Nabi bersabda, seseorang yang keluar rumah baca doa itu, lalu Allah menjawab, bagimu perlindunganku, bagimu jaminan daripadaku. Lalu syaitan sesama dia berkata-kata, tidak ada lagi peluang dan ruang untuk kita mengganggunya. Saya bila baca hadis ni, saya kata, ya Allah, bila ada seorang cakap macam ni, syaitan ni kecewa sesama dia. Dah tak ada harapan dah nak ganggu dia, kerana dia dah dapat perlindungan Allah, dah dapat jaminan daripada Allah. Allahu Akbar, subhanallah. Sekarang masing-masing cari doa, cari zikir, beramal. Hikmah yang besar bila berlaku sesuatu ujian musibah seperti ini, ramai di kalangan kita mula kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dulu sebut Allah, Allah biasa je. Tapi dalam keadaan ketakutan seperti ini, rasa tu masuk ke dalam. Ya Allah, ya Allah. Baca berita makin meningkat, ya Allah, ya Allah. Rasa tu lain. Dulu tengok dekat Wuhan je, kita masa tu masing-masing keluar perkataan yang tak sepatutnya, pada muka lah, apalah, macam-macam. Tiba masuk melular ke Malaysia, ya Allah dah masuk Malaysia. Tiba masuk melular ke negeri dia, ya Allah dah sampai negeri. Sampai dekat kampung dia, ya Allah, lagi dalam lagi. Lagi kita rasa takut, lagi rasa bimbang, lagi kuat keyakinan kita, mohon kita lindung daripada Allah, lagi banyak kita sebut. Bayangkan kalau kita ada anak, anak ni sebut macam ni, Umi, Umi, minta tolong Umi, hanya Umi je boleh tolong, harap pada Umi je. Saya tak mampu, saya tak ada apa-apa, saya tidak ada daya, saya tak, Umi je. Kalau ada anak cakap macam tu pada kita, kita akan rasa, amboi, nak apa sebenarnya? Maksudnya dia punya rendahkan diri dia tu, dia punya memujuk ayat tu, saya ni tak pandai Umi, tak kerti apa-apa Umi, Umi bijak, Umi pandai. Saya harap pada Umi je, tak boleh nak harap apa-apa, sepenuhnya pada Umi. Kau nak minta tolong apa, cakap je. Contoh, bila kita meminta dengan Allah, hina, kosongkan betul-betul. Sebab itu kalimah tu, Bismillah, dengan namamu ya Allah, aku bertawakal, maksudnya aku berharap sepenuhnya kepadamu. Ada orang dikelilingi dia, ada doktor-doktor pakar, jadi dia sangat bertawakal dengan doktor-doktor. Doktor yang terbaik kan, saya percaya doktor boleh sembuhkan saya. Dengan kumpulan doktor yang hebat ini, saya percaya orang yang begini dia diuji, sebab dia berada sekeliling orang-orang yang hebat. Akhirnya dia menggantung harap pada manusia, bukan kepada Allah. Tapi sampai ketika kalau orang itu diuji, tak ada manusia yang boleh tolong dia, ketika itu barulah sepenuh dalam hati dia, Allah, Allahu Rabbi, Allah, Allah, engkaulah Tuhanku ya Allah. Sebab ketika itu dia diuji dengan tidak ada siapa yang boleh bergantung. Kita saat kita hidup, bila kita ada orang ramai keliling kita yang boleh bantu, kita jarang sebut nama Allah dengan hati. Masalah telefon anak, okey mak, jangan risau. Masalah telefon suami, masalah telefon adik-beradik. Tapi bayangkan satu ketika semua manusia menolak.
Minta maaf lah, tak boleh nak tolong. Minta maaf lah mak. Memang sebab mak cari pasal, sebab tu mak macam ni, saya tak tolong dah mak. Pandai-pandai lah mak. Anak pun menolak, suami pun menolak. Mungkin akhlak buruk ke apa, anak pun tak suka, suami tak suka, adik-beradik pun tak nak tolong. Akhirnya ketika itu mungkin dia terduduk di atas sejadah. Ya Allah, hanya Engkau tempat aku mengadu ya Allah. Dan Allah tidak pernah menutup pintu untuk hamba-Nya. Walaupun hamba itu ketika dia sehat, ketika dia kaya, ketika dia senang, dia melupakan Allah. Tak ada Allah tutup engkau masa tak ada orang baru cari aku. Tak. Allah tidak pernah menutup pintu untuk hamba-Nya. Allahu Akbar, subhanallah. Sebab itu bila disebut selangkah menuju kepada Allah, 1000 langkah Allah menuju. Hadis Nabi SAW. Walaupun kita datang dengan segunung dosa, pengampunan Allah lebih luas daripada itu. Walaupun datang dosa dengan sebesar lautan, tetapi pengampunan Allah lebih luas daripada lautan itu, walaupun berkali ganda. Namun jangan kita memperlambatkan kembali kepada Allah. Bila saat akhir kematian dan nak ditarik nyawa, masa tu baru nak taubat, sudah pun terlambat. Sebab sekarang masih sihat, masih kuat, masih ada semuanya, kita tidak menyebut nama Allah daripada hati. Jadi bila berlakunya wabak seumpama ini, belajarlah sepenuh hati kita, hanya Allah saja. La haula wala quwata illa billah. Aku tak ada daya ya Allah, aku tak ada upaya. Walaupun ketika itu kita ada doktor-doktor yang kita boleh hire, walaupun ketika itu kita ada harta yang banyak, kita ada kuasa boleh beri arahan, tetapi tetap berendah diri kepada Allah dengan kalimah la haula wala quwata illa billah.